Alhamdulillah Alhamdulillahillazi anzal 'ala 'abdihi al-kitab walam yaj'al lahu 'iwajan qayyima Ashhadu an la ilaha illallah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين بإحسان الى يوم الدين اما بعد فقال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ya ayahal الذين آمنوا تكل الله حق تقاته ولا تموتوا إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan sebenar-benar takwa dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan kamu mati dalam keadaan Islam iaitu dalam keadaan tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan firman Allah taala wa'tashimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu dan berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah yakni perintah dan ajaran Allah Ta'ala dan jangan sekali-kali kamu berpecah belah Saudara-saudara kaum muslimin yang dihormati dan dikasihi sekalian Negara kita digemparkan dengan pelbagai peristiwa Daripada peristiwa membunuh di tengah jalan raya <coughs> sehinggalah kepada kes penculikan kanak-kanak yang hanya berusia 5 tahun yang lebih malang daripada itu si penculik turut membunuh kanak-kanak berkenaan dengan cara yang sangat sadis dengan cara yang sangat kejam yang menjangkaui apa yang boleh kita gambarkan Apatah lagi ia melibatkan di kalangan ahli keluarga sendiri. Sidang hadirin mukminin di dalam undang-undang negara kita. Mana-mana kes penculikan apabila dihadapkan ke mahkamah terutamanya mengikut seksyen 3 kurungan 1 Akta Penculikan tahun 1961 hukuman yang diperuntukkan oleh undang-undang negara kita yang pertamanya adalah dibunuh ataupun hukuman mati pada tali gantung yang keduanya dipenjarakan seumur hidup dan yang ketiganya dikenakan dikenakan hukuman sebat Apabila ia melibatkan pembunuhan maka tertuduh boleh dikenakan pertuduhan mengikut section 302 kanun keseksaan iaitu dihukum bunuh dihukum mati pada tali gantung Saudara-saudara kaum muslimin sekalian jikalau berdasarkan kepada al-Quran kita melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan ancaman yang sangat dahsyat ancaman yang sangat mengerikan dan status orang yang sanggup membunuh saudara-saudara seagamanya adalah sangat jelek di sisi agama Allah antaranya di dalam surah An-Nisa ayat 73 ayat 93 firman Allah taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim

saudara seagamanya ataupun membunuh orang yang beriman dengan sengaja fajaza'uhu maka balasannya yang diancam oleh Allah taala adalah neraka jahanam khalidan fiha kekal di dalam neraka jahanam dan kemurkaan Allah taala orang yang sanggup membunuh saudara seagamanya dan laknat Allah Ta'ala ke atas orang yang sanggup membunuh saudara seagamanya. Dan bagi si pembunuh disediakan baginya azab yang sangat besar. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian. Apa motif sehingga menyebabkan kita sanggup melakukan pembunuhan sedemikian? Adakah hanya kerana hutang semata-mata? ataupun kerana berkehendak kepada jumlah wang yang tertentu sehingga kita sanggup membunuh orang yang tidak berdosa kita mempunyai masalah dengan orang lain kenapa orang yang tidak ada kaitan yang kita sanggup membunuhnya maka kerana itu saudara-saudara kaum muslimin sekalian dalam undang-undang negara kita akta penculikan Ataupun kanun keseksaan sendiri memperuntukkan bahawa orang yang sanggup melakukan perbuatan seperti ini hukuman yang setimpal kepada kepada mereka adalah hukuman di tali gantung, manakala dalam agama orang seperti ini dijanjikan dengan neraka jahanam kekal di dalamnya. Cuma para ulama berbeza pendapat. Tentang apa yang dimaksudkan sebagai khalid dan fiha, kerana khalid dan fiha kekal di dalam neraka jahanam tanpa perkataan abadah memberikan pelbagai maksud. Sebahagian ulama berpendapat bahawa ini menunjukkan besarnya, betapa besarnya dosa. Orang yang melakukan pembunuhan... Sehingga dijanjikan kepada mereka... Khalid dan Fiha... Kekal dalam neraka... Dan neraka itu disebut dengan nama neraka Jahannam... Betapa tercelanya... Betapa tidak ada perikan manusiaannya... Dan betapa buruknya... Orang yang sanggup melakukan jenayah seperti ini... Saudara-saudara kaum muslimin sekalian... Saya hairan... Dalam keadaan kita bercakap tentang pembunuhan, saya dapat melihat ada dua orang yang masih bergurau di hadapan saya. Seorang yang berpakaian ber ber berbaju putih, seorang yang yang berpakaian t-shirt purple, ungu. Berikan perhatian kamu di sini. Tidak ada peri kemanusiaan. Orang sedang bercakap tentang salah seorang adik-beradik kamu, saudara seagama kamu yang dibunuh dengan kejam. Kamu langsung tidak memberikan perhatian kepada khutbah. Bagaimanakah sikap kamu terhadap saudara seagama kamu? Masih lagi tersenyum. Apakah ini perbuatan kamu terhadap saudara seagama kamu yang tidak ada perasaan langsung, tidak ada belas kasihan kepada saudara seagama kamu yang dibunuh? Saudara-saudara kaum -saudara, muslimin sekalian. Yang kedua, selain daripada dijanjikan dengan neraka jahannam, maka orang yang melakukan perbuatan ini dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala kita jikalau ibu dan ayah kita marah kepada kita kita terasa tidak boleh hidup dengan selesa pada hari berkenaan kerana ayah adalah orang yang sangat kita kasih ibu seorang yang sangat kita kasih jikalau ibu memarahi kita jikalau ayah tersinggung menitiskan air mata kita rasa tidak selesa dengan keadaan seperti itu Bayangkanlah ayat Al Quran menyatakan Allah yang memurkai kita yang melakukan pembunuhan kepada saudara seagama. Wa rodi balaahu alaihi kemurkaan Allah ke atas si pembunuh berkenaan buk tidak cukup dengan perkataan wa rodi balaahu alaihi. Allah Ta'ala menambah satu lagi perkataan. Wala'anahu celakalah laknat Allah ke atas pembunuh sedemikian. Maka saudara-saudara kaum muslimin sekalian. Ini menunjukkan betapa dahsyatnya ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya, sebahagian fukaha menyatakan bahawa betapa besarnya ancaman itu menunjukkan betapa besarnya betapa besarnya risiko jenayah pembunuhan terhadap iman seseorang. Apabila Quran menjanjikan neraka jahanam itu menunjukkan bahawa bila-bila masa si pembunuh berkenaan boleh kehilangan keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana orang yang dicampakkan ke dalam api neraka adalah orang yang tidak beriman kepada Allah taala kenapa Allah taala menyebut neraka jahanam kepada si pembunuh maka itu menunjukkan betapa dekatnya si pembunuh dengan kemungkinan kehilangan keimanan kepada Allah taala kerana itu kita perlu berhati-hati sebelum mengambil langkah melakukan jenayah yang bukan sahaja diharamkan oleh undang-undang negara malah diancam dengan neraka jahanam oleh Allah Ta'ala Yang keduanya Ancaman neraka jahanam ini Menunjukkan betapa si pembunuh itu Akan berada dalam neraka Pada tempoh yang tersangat lama Tempoh yang tersangat lama Menunjukkan kepada kita betapa ngerinya kita Berada dalam neraka berkenaan Na'udzubillah min zalik Kemudian sidang hadirin mukminin, Jikalau ada di kalangan kita yang pernah melakukan jenayah ini walaupun kita percaya mungkin tidak ada tetapi jikalau ada di kalangan kita yang mungkin pernah melakukan jenayah pembunuhan atau pernah bersubahat atau pernah merancang melakukan jenayah pembunuhan ingatlah bahawa taubat Allah Subhanahu Wa Taala itu taubat kepada Allah Taala tanpa dosa syirik semuanya diampunkan oleh Allah Ta'ala. <coughs> Sebagaimana hadis Bukhari dan Muslim, kisah pembunuhan seorang di kalangan Bani Israel yang membunuh daripada 99 nyawa sehingga menjangkau ke angka 100 nyawa. Akhirnya tetap diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana rahmat Allah mendahului kemurkaannya sebagaimana kita pada hari ini sejauh mana kita berdendam sejauh mana kita memarahi sejauh mana kita memusuhi ahli keluarga kita ataupun mempunyai masalah dengan sesiapa jua di atas dunia ini jadikanlah sifat mudah mengampunkan dosa ataupun sifat mudah memaafkan kesalahan saudara seagama itu sebagai salah satu sifat yang perlu ada dalam diri kita. Kerana sesungguhnya orang yang memaafkan itu dijanjikan dengan banyak kebaikan oleh Allah Taala. Kemudian sidang hadirin mukminin dalam asar satu asar daripada ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma ibnu Abbas menyatakan an al qatila ليس له توبة Ibnu Abbas mengatakan bahawa bahawa annal qatilah bahawa pembunuh itu tidak ada baginya taubat. Apakah yang dimaksudkan oleh Ibnu Abbas bahawa pembunuh tidak ada baginya taubat sedangkan kita mengetahui bahawa sebarang dosa selain daripada syirik Semuanya diampunkan oleh Allah Jikalau seseorang hamba itu bertaubat dengan taubat yang sungguh-sungguh Maka ulama menyatakan bahawa maksud Ada beberapa maksud daripada Athar Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Kemungkinan yang pertama Ataupun maksud yang pertama Seseorang yang melakukan dosa membunuh Kerana hatinya tidak langsung tidak ada peri kemanusiaan sukar baginya untuk bertaubat. Orang yang tersangat jahat sukar untuk kembali ke pangkal jalan. Walaupun ada orang yang memang kembali ke pangkal jalan, tetapi kebiasaannya orang yang sudah bergelumang, sudah biasa melakukan dosa hatinya hitam dan tidak ada keinginan untuk pulang ke pangkal jalan. Karena itu, kita sebagai hamba Allah hendaklah memastikan agar dosa yang kita lakukan tidak terlalu banyak sehingga menyebabkan hati kita gelap gelita dan langsung tidak ada keinginan untuk bertaubat kepada Allah taala. Dan pendapat yang kedua di kalangan para ulama tentang maksud asar ibnu Abbas ini ialah tentang sukarnya untuk bertaubat kepada Allah. <coughs> Kenapa sukar bertaubat kepada Allah? Kerana kalau dosa itu hanya melibatkan antara kita dengan Allah, umpamanya tidak menunaikan salat, maka apabila kita memohon ampun kepada Allah, dan Allah Allah Taala mengampuni dosa kita maka sudah habis kisah kita pada ketika itu tidak ada lagi masalah kerana Allah Taala telah mengampuni dosa kita tetapi kesalahan membunuh sekurang-kurangnya melibatkan tiga pihak yang pertamanya melibatkan dosa kita dengan Allah Jalla wa'ala. Yang keduanya melibatkan dosa kita dengan si mati. Yang mana si pembunuh membunuh menzalimi si mati. Dan yang ketiganya jangan kita lupa bahawa si mati mempunyai anak, si mati mempunyai ayah, si mati mempunyai ibu, mempunyai kaum kerabat yang mana apabila berlakunya kematian si mati itu, maka berapa ramai di kalangan ahli keluarganya yang terjejas teruk akibat daripada peristiwa yang zalim itu. Maka menyebabkan ulama yang menjelaskan maksud asar Ibnu Abbas ini mengatakan bahawa jikalau kita terlepas dengan Allah Azza wa Jalla kita masih mempunyai dua pihak yang belum tentu memaafkan kesalahan kita maka itu adalah gambaran betapa sulitnya taubat untuk dilakukan oleh si penjenayah sedangkan si penjenayah sudah pun biasa bergelumang dengan dosa. Sidang hadirin mukminin, akhir sekali. Mimbar pada hari ini ingin berkongsi apakah yang patut dilakukan apabila na'udzubillah, apabila ada di kalangan kita yang terlibat dalam kes penculikan. Antara yang ingin saya kongsi adalah kajian yang dibuat oleh L. Scott Harrell yang merupakan salah seorang pakar dalam bidang jenayah penculikan yang mempunyai agensi penyiasatan persendirian di Florida, Amerika Syarikat. Dia mengatakan bahawa antaranya ialah hendaklah kita mengelakkan diri kita daripada melakukan sesuatu yang boleh mendedahkan keluarga kita kepada bahaya. Antaranya ialah apabila kita berhutang Jangan kita berhutang dengan golongan yang boleh melanggar undang-undang. Jangan kita berhutang dengan golongan seperti alung yang boleh menggunakan aktiviti-aktiviti gangsterism untuk memaksa kita membayar hutang. Hendaklah kita berusaha berhutang hendaklah kita berusaha untuk mengelak daripada melakukan perbuatan sedemikian. Yang kedua, hendaklah kita memastikan bahawa aktiviti kita jikalau kita mungkin terdedah kepada bahaya jenayah hendaklah aktiviti harian kita tidak didedahkan kepada umum perbuatan sebahagian pihak yang suka update pada Facebook di mana mereka berada dengan siapa mereka berada ada ketikanya merupakan perkongsian kegembiraan tetapi pada ketika yang lain Ia boleh mengundang jenayah Apabila si penjenayah sedang menunggu Saat dan ketika yang sesuai Bukan tidak boleh kita berkongsi aktiviti harian Tetapi berhati-hatilah Dengan apa yang kita lakukan Kerana kita yang lebih mengetahui Apakah bahaya yang mungkin ada pada diri kita atau keluarga teman-teman kita mungkin tidak mengetahui apakah masalah yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Yang ketiganya saudara-saudara kaum muslimin sekalian. Di antara kebiasaan yang berlaku ialah penculikan ini akibat daripada terputusnya hubungan cinta. Apabila seseorang itu berasa hampa, putus asa dan berdendam dengan pasangannya yang meninggalkannya maka dia mengambil tindakan untuk menculik pasangannya kebiasaannya lelaki yang menculik kaum wanita dan memaksa supaya kaum wanita itu tidak meninggalkannya maka L. Scott Harrell mengatakan bahawa berdasarkan data-data yang dikumpulkan apabila mangsa bercakap dengan baik mangsa tidak membuat apa-apa provokasi kepada penculik pada kebiasaannya penculikan dalam kes seperti ini akan menyelamatkan nyawa hendaklah mangsa mengambil cuba cuba menangguh-nangguhkan waktu supaya akhirnya penjenayah berkenaan bersimpati kepada mangsa kemudian sidang hadirin mukminin kebiasaannya kes-kes yang melibatkan jumlah wang yang dituntut yang memerlukan kepada wang tebusan umpamanya pada kebiasaannya apabila penculik mengambil atau menarik mangsanya di tengah-tengah jalan atau di khalaya awam dia tidak mahu mangsanya itu mati ataupun tercedera maka pada ketika itu sebelum kita dimasukkan ke dalam kenderaan sebelum kita tidak boleh melawan maka kajian ini menunjukkan bahawa apabila kita menjerit, kita meronta, fight for your life pada ketika itu. Kebarang kalian untuk dia hidup ataupun kebarang kalian untuk dia selamat kerana penjenayah melarikan diri adalah lebih besar kemungkinan berkenaan. Maka sesiapa yang berhadapan dengan keadaan itu ketika di khalayak ramai dan dia percaya bahawa dia sedang cuba diculik oleh penjenayah maka hendaklah dia cuba sedaya upaya Berjuang bermati-matian pada ketika itu kerana apabila kita sudah berada dalam kekuasaan penjenayah dalam rumah atau bangunan yang jauh daripada orang ramai maka pada ketika itu semakin sempit peluang kita untuk menyelamatkan diri mudah-mudahan apa yang berlaku kepada orang lain kita mengambil pengajaran daripadanya jangan kita bergembira dengan kesedihan yang berlaku kepada saudara-saudara seagama. Bersimpatilah kepada setiap apa yang berlaku ini. Mudah-mudahan ada pengajaran kepada kita, kepada kita semua. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr demi masa sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayat al ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى وهي همبا الله Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan kepada saudara-saudara sekalian dan juga kepada diri saya sendiri supaya bertakwa kepada Allah dan mentaatinya. Sesungguhnya sebaik-baik bekalan untuk hari akhirat ialah bekalan takwa. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, takwa ialah kita melaksanakan segala apa yang diperintah oleh Allah taala dan kita menjauhi segala apa yang dilarang yang dimurkai oleh Allah taala seorang yang bertakwa bukan sahaja tidak akan sanggup untuk membunuh saudara seagamanya bukan sahaja tidak akan sanggup untuk memukul saudara seagamanya bukan sahaja tidak sanggup untuk menyakiti hati dan perasaan saudara seagamanya Malah seorang yang bertakwa Untuk menyakiti binatang sekalipun Mereka tidak sanggup Ada di kalangan manusia yang kejam Yang menganayai binatang Tetapi seorang muslim yang bertakwa Akan mengasihani binatang Jikalau mereka tidak boleh memeliharanya sekalipun Tapi tidak akan sengaja Untuk membunuh binatang itu tanpa sebab Kerana itu saudara-saudara kaum muslimin sekalian Seorang pelacur sekalipun Tetapi kerana hatinya Mempunyai belas kasihan Hatinya Hati yang baik Dosanya Diampunkan oleh Allah Ta'ala Dan menjadi penghuni syurga kerana hatinya tidak sanggup melihat seikur anjing daripada mati kehausan. Cuba bayangkan, jikalau kita mempunyai belas kasihan kepada binatang seperti anjing sekalipun, Allah Ta'ala mengurniakan dengan sebaik-baik rezeki. Dan tidak ada sebaik-baik rezeki lebih daripada syurga Allah. Bayangkan kalau kita belas kasihan kepada saudara-saudara seagama. Apatah lagi ahli keluarga kita. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in inna azabi lasyadid jika sekiranya kamu bersyukur akan nikmatku yang aku berikan kepadamu maka akan kutambahkan nikmatku kepadamu tetapi jika sekiranya engkau mengkufuri akan nikmat yang aku berikan kepadamu maka ingatlah akan azabku yang sangat pedih sidang hadirin sekalian marilah kita sama-sama mencontohi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum Fi Rasulillahi uswatun hasanah Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir Wa zakarallaha kathira Sesungguhnya Pada diri Rasulullah itu Terdapat contoh teladan yang baik bagi kamu Iaitu bagi golongan yang mengharapkan keredaan Allah Dan ganjaran pahala di hari akhirat Dan dia banyak mengingati Allah subhanahu wa ta'ala dan marilah kita sama-sama memperbanyakkan salawat dan salam ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal amanu Sallu alaihi wasallimu taslima Sesungguhnya Allah dan para malaikat Bersalawat dan mengucapkan salam ke atas nabi oleh itu wahai orang-orang yang beriman bersalawatlah dan ucapkanlah salam ke atas nabi dengan sebenar-benar ucapan salam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات والف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون اقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر